1ZZZ, dia tanya, macam mana proses nak tukar pemilik rumah? Lepas tu, dia tanya, lama ke nak settle? Boleh ke tukar nama pemilik kepada nama anak? So, maybe dia nak tanya pasal love and affection. Tapi dia tak specify, rumah tu ada hutang ke tidak. So, boleh tak kita explore benda ni? Saya rasa dia punya soalan ni lebih kepada pindah milik yang tak ada jual beli. Question yang kedua tu berkenaan dengan love and affection lah kan. Untuk pindah milik yang ada hutang dengan bank, hanya dibenarkan untuk property yang kalau dah bercerai tu. Oh, bercerai? You dapat perintah daripada mahkamah yang kata ni harta sepencarian. So, you dah dapat suami you bagi pada you. Dan kita boleh gunakan tu untuk buat turun milik kepada nama you. Pindah milik itu sahaja yang dibenarkan. Kalau yang melibatkan kematian, contohnya consider tu harta pusaka. Untuk harta pusaka, mahkamah hanya membenarkan setakat untuk mendapatkan pentadbir sahaja. Kalau turun milik, hanya boleh dibuat selepas property tu dah habis bayar. So basically, kalau bercerai boleh, tapi kalau kematian setakat nak buat, nak pilih pentadbir. Pentadbir ni yang macam mana pun dia kena tengok ada hutang ke tak ada hutang. Dia nak settlekan. Dah settle, barulah pentadbir tu boleh buat pindah milik. Begitu. Dia buat ulang bicara ke mahkamah balik untuk dapatkan satu perintah turun milik. Turun milik tu boleh tak explain sikit? Okay, turun milik ni dia beza dengan pindah milik. Turun milik tu orang tu dah meninggal. Mahkamah yang akan perintahkan siapa waris yang sah untuk diturun milikkan. Macam apa harta turun temurun, orang kita guna pakaikan dia as a turun milik. Jadi siapa yang akan apply for this perintah turun milik ni? Pentadbir harta ke? Biasanya waris yang akan mohon. Dalam ramai-ramai tu takkanlah semua pergi ke mahkamah. Dia tak ada pilih seorang ke untuk buat kerja? That's why yang first pentadbir kita kena dapatkan dulu. First pentadbir tu tugas dia untuk mentadbir saja. Dia tidak dibenarkan untuk menjual, membuat jualan, ownership, transfer ownership. Tapi selepas turun milik tu dibuat, pentadbir adalah orang yang sign. Tapi dalam borang pentadbir tu ada satu supporting document yang mengatakan waris-waris setuju untuk buat permohonan turun milik tu. I see. And semua orang kena sign lah? Semua orang kena sign. And then semua orang kena datang juga masa bicara. Oh, kena datang. Dia tak boleh pentadbir seorang. Turun milik ni berlaku selepas hutang dah habis kan, selepas dah namanya pentadbir. Selepas kita dapat perintah pentadbir, hutang dah selesai dan ulang bicara. Pentadbir tu tugasnya nak tadbir harta. Maybe ada hutang, maybe ada aset-aset lain, nak settlekan hutang ni dulu. Dia settlekan dulu, dah settle, rumah ni dah hilang gadaiannya, barulah boleh turun milik. Tapi nak buat tu pun kena ada perintah yang lain, tak boleh buat suka-suka. Tak boleh. I see, banyak juga Wow, this is a very deep topic. Kalau let's say hutang rumah tu dah habis, dia nak pindah milik rumah tu kepada anak, what is dia punya choices? Tak ada masalah. Kita dia boleh pergi ke pejabat tanah sendiri. Tak payah guna lawyer pun tak apa. And then dia cakap lah dia nak pindah milik ke atas nama anak dia. In this situation, it will be cheaper ke? Sebab lawyer fees tak ada. So, dia kena bayar stamp duty lah. But this is not for everyone lah. Kalau rumah tu ada hutang, dia tak boleh pindah begitulah. Kalau anak dia nak finance, kena pakai lawyer jugalah kan? Parents lah. Kalau ada hutang, better refinance lah. Kalau dia nak buat at the same time. Okay. Nakib tu tanya, kalau loan dua nama tapi salah seorang dah meninggal, boleh ke proses tukar nama daripada bank ke nama owner yang seorang tu walaupun loan rumah dah habis bayar? Okay, ni macam tadi punya soalan sikit, kita dah sentuh sikit, tapi dia tanya soalan ni spesifik untuk maybe untuk dia dan dia punya pasangan. Sebab maybe I think Nakib ni dia beli rumah together dengan isteri dia takut lah kalau let's say dia meninggal, lepas tu insurance pergi bayarkan dia punya bahagian ataupun maybe bahagian dua-dua, maybe dia ambil insurance yang dua, lepas tu dia nak transfer daripada dua nama jadi satu nama. First kali kita kena check sama ada insurans dah bayar ke tak loan tu. Second, dia kena lantik lawyer juga untuk buat urusan lepaskan gadaian. Buang nama di atas title tu, nama bank. So, urusan tu memang kena pakai lawyer lah. Kita kena buat discharge of charge. So, ini memang kena guna lawyer. Panel lawyer bank yang ada tu. And then, lepas tu baru kita buat untuk pindah milik lah, turun milik tu. Kalau kita land search, ada tulis lagi nama bank digadaikan. Walaupun hutang dah habis, mahkamah takkan terima. I see. Ini mahkamah yang mana yang nak menurunkan tanah tu? Tanah milik, yes. Turun milik, okay. Turun milik tu, dia memang kena bawa original grant kat tangan dia. Apa-apa pun, settlekan dulu discharge of charge. Tapi ini, kita belum cakap lagi kalau ada, apa dia panggil ni Assuming seorang suami tu dah meninggal dunia, dia punya harta tu masih ada kes-kes faraid lagi, betul tak? Pentadbir tu kena tengok macam mana ni. This is so, I rasa I tengah tengok dekat bawah a well, dekat perigi, I tahu benda tu dalam, I tak nampak dalam dekat mana. This is like very deep. Tapi kalau Fifi boleh bantu
tunjukkan I kat mana yang I nak pergi ni sebenarnya. Let's say situasi dia macam gitulah. Si suami meninggal dunia, patutnya isteri dapat rumah tu sepatutnya sebab anak-anak ada kat situ. Maybe anak perempuan. Tak ada anak lelaki pun. Tu kita cakap pasal fire aid pula. Tapi in this situation, untuk membuatkan IP audience macam, wow, takutnya. Bukan nak takutkan dia, tapi this is the reality that it is not easy. For most people, dia akan senang sebab benda tu belum berlaku kat dia. Dah berlaku baru pening. So, why don't Fifi tolong explainkan what happens kalau suami meninggal dunia? Yes, yes, MRTA daripada bank, daripada insurance bank tu, settlekan hutang tu. Tapi macam mana sekarang ni? What's next? Okay, saya pernah come across satu case sebelum ni di mana rumah tu dua orang. Satu nama husband, another one nama wife. So, husband dah meninggal. Dia ada anak-anak dia, waris dia ada tiga orang. Lelaki tiga-tiga. And then, dia ada second wife. Yang nama kedua tu adalah first wife dia lah. First wife dia, portion dia tak ada masalah. Dia tak ada kacau sebab dia masih hidup. And 50% tu, okay? Ya, yeah, itu ketepikan. So, kita discuss tentang half portion daripada husband dia. Ada konflik lah antara each other because of that. Sebab property dia mahal jugalah. Hmm. Tinggi nilai dia. So, end up anak dia yang bongsu setuju untuk take over. Maksudnya beli balik, share-share waris-waris yang ni. So, kat sini, apa yang kita boleh buat, whatever it is, first memang kita kena lantik pentadbir. Mm-hmm. Okay. Masa melantik surat pentadbir tu, mahkamah minta kita dapatkan sijil faraid daripada mahkamah syariah. Okay, sijil faraid. Okay. Sijil faraid ni apa? Cuba explain sikit. Sijil faraid ni adalah macam kalau Muslim, dia ada portion-portion dia yang ditetapkan oleh Islam. Mahkamah syariah. Okay, betul-betul faraid lah. So, siapa yang apply for this sijil faraid ni? Do ramai-ramai pergi ke? Ada pentadbir lagi, so pentadbir Islam pula. So, macam mana? Macam banyak sangat. Pentadbir, sebelum pentadbir dilantik, waris yang nak tuntut tu akan pergi ke mahkamah syariah untuk dapatkan syariah faraid declaration. Berapa portion yang you entitled untuk dapat untuk setiap ahli waris. Tapi ya, nak tanya, masalahnya empat-empat orang ni pergi ke mahkamah untuk file for the sijil faraid tapi dia senyap. Tanggap itu siapa kita nak file sendiri ni? Kesian isteri muda tu. So macam mana? Is that something that can happen ke apa? Untuk mahkamah syariah, dia ada prosedur dia yang biasa untuk customer tu dapatkan sijil faraid dalam masa 6 bulan. Kenapa? Sebab once permohonan tu dimasukkan, dia akan bagi tahu kat setiap mahkamah syariah kat Malaysia ni. Ada tak permohonan lain selain daripada permohonan ni? 6 bulan eh? Macam grace period lah. Yes. Macam probation tunggu je. Okay, so silap isteri muda tu lah kalau dia tak ada buat permohonan lain atau tak ada orang advice dia. At least dia kena tahulah. Kalau I kahwin dengan seorang lelaki yang ada isteri lain, kalau dia meninggal dunia, I terus file dekat mahkamah. I kena jangan tanggungjawab I lah sebab tak ada orang akan buat lah. Betul. I kena tahu. Okay, faham. Mungkin dia tak perlu lawyer syariah pun. Dia ke mahkamah syariah. Ke mahkamah je. Just file je. Okay, yes. Okay. Make mahkamah syariah lah. Apa membantu sangat-sangat pada orang yang kita dia yang takut. Kita pergi mahkamah syariah, dia orang akan tolong. Okay, isi borang ni, dia akan ajar. Lepas dapat sijil faraid, kita akan combine untuk masukkan ke dalam permohonan untuk mentadbir di pejabat tanah ataupun di mahkamah. Kalau di mahkamah pejabat tanah, so dia orang tak ada isu pembahagian harta, dah tak ada dah. Dah tak ada. Okay. Masa mentadbir tu dilantik, isu pembahagian harta memang dah direkodkan. Dah tahulah berapa banyak orang dapat, berapa banyak orang dapat. Satu pun empat. So then bila pentadbir biasanya dilantik oleh siapa-siapa yang dominan. Maksudnya dia jadi pemudah cara kepada semua keluarga. Tak kisah anak sulung ke, anak bongsu. Sebab ada sekarang kadang anak sulung lagi panas daripada anak bongsu. Yes. Anak bongsu ni dia baik dengan semua orang. So biar anak bongsu walaupun sepatutnya anak abang sulung yang sepatutnya kena jadi pentadbir, tak. Sebab dia akan merosakkan relationship. Benda ni sensitif lah. Betul. That's why kita kena cari, biasa saya tanya, siapa dalam keluarga yang boleh masuk dengan semua orang. Amirul. For my keluarga is Amirul. Dia bongsu. Tapi nak tanya, in this situation, pilihan ni kena unanimous ke? Kena semua orang setuju eh? Tak boleh seorang pun tak setuju? Yes. Kena semua setuju. Whatever it is, semua kena sebulat suara. Kalau satu tak ada, pentadbir akan tarik balik, dia akan suruh pergi mahkamah untuk bergaduh. Dia ada dua pilihan. Sama ada first, kita pergi ke pentadbir, pejabat tanah je. Ini kos lagi murah lah. Kalau saya, lebih kurang dalam RM1,000 saja. Okay? Kalau pergi mahkamah, lebih kurang dalam RM5,000 ke RM10,000. Tak cek pada berapa property yang ada lah. Right? So, untuk saya, biasa saya nak tolong customer. Kalau boleh, saya nak mudahkan semua orang. Right? So, saya akan minta dia pergi pejabat tanah dulu. Tapi pejabat tanah strict dia, you conflict satu, you challenge satu, pergi mahkamah. Tak nak buat lagi. Pergi mahkamah sini lah. Sibuk je. Yes. Datang sini nak selesai masalah, kau nak gaduh, kau gaduh kat luar. Yeah. Dia pernah bicara, orang bergaduh, dia suruh keluar dulu. Jangan jumpa saya. Gaduh dulu sebelum datang. Okay, faham. Tapi tadi you kata pentadbir. Maknanya pentadbir
mula-mula macam tadi cakap pentadbir di pejabat tanah. Tapi kalau tak nak pergi sebab bergaduh sangat lah macam mana pun, nak pergi mahkamah betul, itulah yang nak memilih pentadbir ke yang mahkamah? Yes, bila dia tak puas hati, dia ada right untuk pergi mahkamah, untuk sebab mahkamah yang boleh tentukan, boleh siapa bagi keputusan untuk siapa jadi pentadbir. Siapa yang layak apa semualah. Tapi kata tadi kena unanimous juga. Kalau ada yang kata saya tak puas hati, saya nak juga dekat mahkamah, saya nak juga jadi pentadbir, boleh ke? Okey, mahkamah dia ada kuasa yang luas lagi, lebih luas daripada pentadbir. Kalau pentadbir memang kena unanimous. Tapi kalau mahkamah, dia kena evidence. So you kena bukti evidence, you kena lantik lawyer lain lah. Another lawyer to represent you, to fight for that. To become pentadbir, is that what they call it? Yes. Oh, okay. Ada yang seorang ni nak jadi pentadbir, seorang ni nak jadi pentadbir. Dua, tiga. Sebab you mention pentadbir tadi kat pejabat tanah, so I was confused sikit lah. Tapi I dah faham. You talking about pentadbir di pejabat tanah is yang everyone happy, okay lah, tak pelak. Tapi kalau tak boleh, jadi juga saya tak puas hati nak bergaduh. Okay, dia kata you pergi mahkamah. Okay, di sini pula nak pilih pentadbir juga. Ni pentadbir yang di-appointedkan oleh mahkamah. Tapi you have to fight for your rights lah. Okay, ini yang drag lama sikit ke? Yes. Bukan lama sikit, lama banyak. Lama banyak, wow. Banyak. Duit pun banyak lah. Yes, of course. Okay. Alright. Tapi, before kita pergi ke mahkamah, kita pergi pejabat tanah. You punya team, maybe dah di-engage oleh satu family ni untuk pergi ke mahkamah. So, you dah get paid. Okay, tak apa, buat kerja. And then, tak jadi. Bergaduh, boleh pula bergaduh kat sini. Okay, macam tertiba lah bergaduh. Okay, nak pergi ke mahkamah. So, which side would you be? Or is it, of course, you boleh advocate. Is that right? Advocate? You boleh advocate for one party sahajalah. Let's say parti ni kata saya nak pakai you punya service Fifi sebagai advocator kami, sebab you pun dah tahu sedikit sebanyak. Seorang lagi ni yang bergaduh tadi pun nak ambil you have the rights to pilih lah kan, nak pilih ke you tak boleh masuk langsung sebab you dah start daripada awal, you tak boleh, you have to recuse yourself from this situation ke macam mana? Okay. Untuk permohonan di pejabat tanah, kita tak wakil mana-mana, kita hanya tolong bantu dia sahaja, kita tak represent dia pun, even hearing kita tak boleh bersuara pun. Lawyer have no right to cakap okay kita wakil orang ni, tak. Pentadbir tanah sendiri akan panggil, orang akan tanya, betul ke you mohon? Betul ke ni? Dia tak ada guna lawyer sebagai pemudah cara. Lawyer tak ada middle person kat sini. Then your tugasan tadi tu apa yang you kata RM1,000 tu? Okay, 1,000 tu kita kena kumpul maklumat lah. Kena dapatkan segala harta termasuk saving account, insurance, masuk semua. Once you ada title, you ada grant, you ada rumah lah misal kata. So you dah jimat. You tak payah nak cari another lawyer lagi untuk buat kat mahkamah tentang you punya saving untuk si mati ni, semua aset yang ada list kan? Yes, tugas lawyer. That's why fees je dalam RM1,000 je. Dia tolong bantu. Masa kita nak file, nak hantar borang tu ke pejabat tanah pun, siapa yang memohon tu pun kena hadir. Yelah, okay.